soalan uh, 11. Alan berlari 4.5 pusingan trek di sebuah padang setiap hari. Jarak satu pusingan trek itu ialah 0.4 km. Berapakah jarak lariannya dalam kilometer dalam seminggu? Okey, jadi satu trek, trek tu kita anggapkanlah bentuk macam ini, bulat ke apa ke, penjong ke eh. Okay, jadi, jaraknya ialah kosong perpuluhan empat kilometer satu track tu. Jadi, dia berlari se sejauh empat perpuluhan lima. Jadi, dia, kalau dia mula kat sini, ni satu. Lagi, dua. Lagi, tiga. Lagi, empat. Lagi, aa, sampai sini je. Jadi, empat perpuluhan lima. Jadi, kamu bolehlah tambah, 0.4 tambah 0.4 tambah 0.4 tambah 0.4 tambah 0.4 bagi 2. Yang akhir tu kamu uh, bahagi bagi 2 dulu. Tetapi lebih bijak lagi kalau kamu darab. Okey? Iaitu 0.4 km darab 4.5 pusingan setiap hari. Itu bau jarak untuk satu hari. Tapi, dia nak jarak dalam seminggu. Dan, darablah tujuh. okay? Okey? Jadi, kita buat mana-mana satu pun boleh. Nak darab yang ni dulu pun boleh, ni pun boleh. Eh? Jadi, kita buatkan darab yang ikut uh, turutan. Daripada kiri ke kanan. Jadi, nak tulis kosong perpuluhan empat. Darab empat perpuluhan lima. Okey, empat darab lima, dua puluh. Kosong darab lima. Kosong tambah dua ialah dua. Pangkahkan. Ingat bawah ni jangan letak titik lagi. Okey? Kita a uh, kita darab nombor kedua dulu. Nombor kedua nampak cikgu potong ni. Okey. Jadi 4 darab 4 16 naik 1 0 darab 4 ialah 0 tambah 1 1. Jadi 16 lah. Dan sekarang buku tambah 0 yang ia ini ialah 8, ia ini 1. Okey. Jadi kamu kena ingat atau kamu kena tahu sini ada satu titik perpuluhan, sini ada satu titik perpuluhan. Di sini akan jadi dua titik pelai. Itu selepas titik mesti ada dua nombor. Jadi letak sini lah. 1.8. 1.8 km satu hari. Eh? Okay? Jadi 0.4 tambah 0.4. Eh? Jadi itu kalau kamu akan dapat juga 1.8 km. Dan kemudian kita darab. 1.8 darab 7. Untuk 7 hari, 8 darab 7, 56. Dan 1 darab 7, 7 tambah 5, 12. Okey. Dan di sini ada satu titik perpuluhan. Jadi kita jadikan jawapan satu titik perpuluhan. Jadi jawapan dia dah 12.6 km. Okay, soalan uh, 12 Seutas reben berukuran 4 per 2 meter dipotong kepada 9 bahagian yang sama panjang. Jadi, kalau macam ni, dipotong pada bahagian yang sepanjang, itu adalah bahagi. Jadi, 4, 1 per 2, bahagi 9 akan dapat satu bahagian. Oh, jadi, soalan A, berapakah panjang dalam meter setiap bahagian itu? Setiap bahagian, lebih itu. Jadi, untuk soalan A, bahagilah. Jadi, panjangnya asal 4, 1 per 2 meter, Bahagi sembilan ha? Jadi bahagi sembilan Jadi empat satu per dua ni Kita tukarkan kepada uh, Nombor tak Sebab cikgu nak buat dalam bentuk pecahan eh? Yang sembilan ni pun satu, Empat satu per dua Empat darab dua uh, Lapan tambah satu sembilan Jadi sembilan per dua Darab satu per sembilan ha, Jadi bahagi Tukar darab kita balikkan nombor yang di belakang yang sebelah kanan tu sahaja. Nah, kes ni boleh potong 9 dengan 9, ini dapat 1, ni dapat 1, 1 darab 1 ialah 1, 1, 1 dan 2 darab 1 ialah 2, jadi 1 per 2 meter. Jadi daripada 4, 1 per 2 meter tu, setiap 1 yang dah dibahagi pada 9 tu berpanjang dia 1 per 2 meter. B, Sofia menggunakan satu bahagian reben itu untuk kraft tangan. Dia juga menggunakan dua utas rendah dengan panjang masing-masing 3 meter dan 1.25 meter. Hitung jumlah panjang dalam meter semua bahan itu. Okey, jumlah tambahlah. Jadi, bahagian pertama dia ambil uh, satu bahagian reben. Jadi, satu per dua. Okey, meter tambah dengan uh, 3 meter tambah dengan 1.25 meter. Okey. Ha, jumlah dia eh. Jadi kita nak buat dalam bentuk apa ni? Nak buat dalam bentuk perpuluhan ke nak buat dalam bentuk pecahan? Okey, tentukan. Okey, dalam kes ni cikgu nak cikgu nak selesaikan dalam bentuk perpuluhan. Jadi cikgu akan tukarkan 1/2 kepada 0.5. Okey. Kemana nak dapat 0.5 Iaitu kamu bahagi Satu bahagi dua Ingat kalau satu bahagi dua Satu di dalam Bukan besar duduk dalam ya. Jadi sini tak boleh dapat kosong okay, Dan ada baki. Dan letak titik sini Atas letak titik Dan tambahkan kosong Berapa kosong? Boleh je berapa banyak Tapi kita buat satu-satulah Jadi dalam kes ni cukup dah Dah cukup Iaitu kosong lima. Jadi, sinilah kosong perpuluhan lima tambah tiga tambah satu perpuluhan dua lima. sini ada meter. Eh? Jadi, yang ini kita kalau buat macam ni. Kita buat bracket dan tulis sekali je meter tu. Okay, jadi, kosong perpuluhan lima tambah tiga kosong tambah satu dua lima. Jadi, yang lain pun cikgu tambahkan juga. Titik perpuluhan ataupun tambahkan kosong Supaya semua menjadi 2 tempat perpuluhan Jadi kosong tambah kosong tambah 5 Ialah 5, 5 tambah 2 Ialah 7 Dan kemudian kosong tambah 3 Tambah 1 Ialah 4 Jadi jumlahnya 4.75 meter okay, Soalan Soalan uh, 13 Jadual menunjukkan isi padu susu kurma di dalam 3 buah bekas. Bekas biru 1.8 liter, bekas putih 120% daripada isi padu bekas biru dan merah 2.7 liter. Soal lagi, hitung isi padu dan liter susu kurma di dalam bekas putih. Jadi cikgu baca balik yang bekas putih tu dinyatakan 120% daripada isi padu bekas biru. Jadi 120% daripada kalau daripada tu kamu kena darab eh. Jadi untuk soalan A 120/100 darab dengan bekas biru 1.8 liter. Okey, jadi dari sini macam mana nak mudahkan ni? Eh? Okey, jadi cikgu potong ni dulu. Satu kosong di atas, satu kosong di bawah. Dan kemudian, kalau nak bahagi terus, 12 bagi 10, akan dapat 1 pelan 2. Ni potong, ni potong, dapat 1 pelan 2. Dan boleh jarak lah. Okey, itu satu cara. Sekejap lagi kita jarak, eh. Ataupun 12 jarak 1.8 bahagi 10 pun sama juga. Okay, cikgu. Yang ini cikgu nak buat dalam bentuk perpuluhan, ya. Jadi, 1.2 pelan 2. Darab satu perpuluhan lapan. Jadi, dua darab enam belas naik satu. Satu darab lapan, lapan tambah satu, sembilan. Pangkah dulu, nombor yang jawapan tu, bawah nombor jawapan yang pertama tu. Yang atas ni pun potong juga. Dan kemudian, darab nombor kedua, dua darab satu ialah dua. Satu darab satu ialah satu. Dan kemudian kita tambahkan, dapat enam sebelas naik satu, dua. Okey? Tapi jawapan dia bukanlah 216. Kita kena tengok sini ada satu tempat perpuluhan, ada satu tempat perpuluhan jadi jawapannya akan ada dua tempat perpuluhan. Kita letakkan titik di sini jadi jawapannya 2.16 L. Okey, jadi 2.16 L. <tuh> B Berapakah peratus isi padu susu kurma di dalam bekas merah berbanding dengan isi padu susu kurma di dalam bekas biru. Okey, kata, berapakah peratus. Jadi kena darab 100 lah. Tapi macam nak buat pecahan dia. Pecahan itu tengok susunan ayat tu bekas merah berbanding dengan bekas uh, uh, bekas biru. Jadi bekas merah lah kita letak dulu Di atas 2.7 liter Bahagi dengan bekas biru 1.8 liter Dan darab 100 Untuk dapatkan peratus dia ya Okey jadi dalam kes ini Cikgu nak bahagi 2.7 Bahagi 1.8 Jadi untuk bahagi macam ni Kita boleh pindahkan Dekat sini Satu uh, empat bulan dengan satu empat bulan Macam tu Okey ha, Boleh macam tu Nak darab dulu pun boleh eh? Okey Jadi macam mana cikgu nak fikir ni Nak buat yang mana satu ni Semua boleh Okey Dalam ni cikgu nak buat um, dah, dah, dah pindah tu Sini jadi dua puluh tujuh Sini jadi lapan belas Okey Dan cikgu darab dulu Jadi dua puluh tujuh darab Seratus Dia dapat dua ribu Dua ribu itu dia Ah. Alhamdulillah. Ah. Okay. jadi 2700 bahagi 18. 2700 bahagi 18. Kamu buatlah pada kertas kotor ah, ataupun tepi-tepi kalau cikgu benarkan, kamu benarkan. Okey, jadi 27 satu je 18 a uh, dapat 9. Turunkan kosong. 18 darab 5 rasanya. Uh, 8 darab 5. Kosong 4. Okey, 90. Okey, jadi 5 4, 90. Turunkan kosong. Dapat. Okey, jadi 150. Jadi, jawapannya adalah 150 peratus. Maksudnya, dia 50 peratus lebih banyak berbanding bekas biru. Bekas putih, uh, bekas merah adalah 150% lebih banyak. Lebih banyak dia kata eh. Tapi dalam bentuk yang ni dah 150% peratus daripada isi padu bekas biru. Ke okay, 14 rumah banglo tu berharga 1.5 juta. Rebat 1%. Peratus. Apa itu rebat? Diskaun. Okey? Dia bagi uh, pengurangan harga. Okey? A, eh, cari nilai rebat tu. 1% peratus, maksudnya kita akan darabkan 1 per 100 darab dengan 1.5 juta. 1 juta 500 ribu. Okey. Jadi kita ada dua kosong di bawah, kita potong dua kosong di atas dan kita dapat jawapannya kita ada tiga kosong. Jadi maknanya RM 15,000. Okey, itu diskaun atau rebat tersebut. B, nyatakan harga rumah banglo itu selepas rebat. Eh, tolak je lah. okay. jadi B, satu juta RM Satu juta lima ratus ribu Tolak RM lima belas ribu Lima belas ribu adalah lima angka saja dari sini Okey dan kita tolak Kosong, kosong, kosong Ini tak boleh tolak Dia pinjam Tinggal empat Tapi pinjam kat sini Okey jadi ini bagi satu tinggal sembilan jadi sepuluh. Sepuluh tolak lima ialah lima. Sembilan tolak satu, lapan. Yang ini empat, yang ini satu. Jadi harga rumah itu selepas diskaun ialah satu juta empat ratus lapan puluh lima ribu. Lima belas, <coughs> rajah di sebelah menunjukkan harga dan diskaun sebuah rak buku. Berapakah wang yang dapat dijimatkan? Okay, diskaun uh, 100 jadi harganya ialah RM139.50 dan kemudian dia tulis 20%. Jadi maknanya disebut dikata harga dan diskaun. Berapakah wang yang dapat dijimatkan? Dijimat tu ditanya berapa ringgit diskaun tersebut. Itu maksud dia eh. Jadi uh, darabkan saja 20% dengan RM139.50. Kat sini ada RM eh. Alright. Jadi, uh, cikgu mungkin nak, nak buat cara pendarapan untuk titik perpuluhan. 20 bahagi 100, kita akan dapat 0.2. Okay? Bahagi 100 ni, 1, 2 macam tu. Top tu. 0.2. Jadi, sini ada 1 tempat puluhan. Sini ada 2 tepat perpuluhan. Jadi kita darabkan 139.5. Okey, jimatkan sikit sebab nilai kosong belakang ni tak ada nilai. Jadi kita letakkan sampai 5 aja. Okey. Dan darab 0.2. Okey. Di sini untuk pendarapan tak perlulah samakan. Itu untuk tambah tolak saja yang perlu. Di sini tak perlu. Jadi kita darabkan saja dengan 2. 5 darab 2, 10 naik 1, 9 darab 2, 18 tambah 1 ialah 19. Dan 3 darab 2, 6 tambah 1 ialah 7 dan 1 darab 2 ialah 2. Ha, tak perlu darab kosong. Sebab darab kosong tak ada hal. Okey? dan kemudian di sini ada satu tempat perpuluhan di sini ada satu tempat perpuluhan. jadikan bawah ni sebagai dua tempat perpuluhan jadi penjimatan dia adalah RM27.90 iaitu jumlah diskaun yang diberikan 16 Nyatakan nilai K dalam nombor bulat berpandukan garis nombor di atas. Okey, berapa ke nilai K? Okey ha, jadi kat sini 1.5 juta, yang ni 0 1.5 juta, 3/10 juta, 2/5 juta. Jadi berapa nilai K? Okey. Jadi kita boleh buat uh, kalau kita nak bandingkan, ada tak dia beritahu kita nak dalam bentuk apa? Okey, jadi sebab dia bagi dalam bentuk pecahan kita jadikan bentuk pecahan juga. Jadi untuk tahu berapa kan nilai k itu kita jadikan nombor bawah ni semua sama dulu. Okey, jadi baru pun kita boleh buat perbandingan. Ataupun begitu juga kalau kita tukar pada nombor bulat semua sekali itu pun boleh juga eh. Okey, jadi di sini Uh, jadikan per 10 jadi darab 2 darab 2 jadi di sinilah 2 per 10 juta ini 3 per 10 juta yang ini darab 2 darab 2 jadi 4 per 10 juta jadi ah ha, jadi nampaklah B2 3 4 yang ini mestilah satu yang ini kosong kosong per 10 1 per 10 jadi K ialah 1 per 10 juta kalau cikgu kamu nak dalam bentuk uh, nombor bulat, satu ratus ribu. darab sejuta, eh. Dan uh, kalau dalam perpuluhan, kosong perpuluhan satu juta. Satu bagi sepuluh, pindahkan. Kosong satu. soalan tujuh belas. Saya ingin membeli satu set perabot berharga RM6,400. Yang berikut ialah rebat tunai yang ditawarkan atas pembelian. Pembelian RM1,000 hingga RM2,999, rebatnya RM100. RM3,000 hingga RM4,999, rebatnya RM200. RM5,000 hingga RM6,999, rebatnya 300 dan 7000 hingga 8999 rebatnya 400. Berapakah wang yang perlu dibayar oleh Aditya untuk beli satu set perabot itu? Okey, jadi set perabot yang India nak beli itu berharga 6400. Jadi 6400 tu terletak di antara 5000 hingga 6999. Jadi, dia akan berhak mendapat rebat sebanyak RM300. Jadi, pembayaran yang dia, dia perlu buat ialah daripada harga asal perabot RM6,400, dia boleh tolak sebanyak RM300. Jadi, yang tinggal dia kena bayar ialah RM6,100. 18 Subjek menyimpan wang sebanyak RM12000 ke dalam akaun pelaburannya. Dia mendapat dividen sebanyak 4% setahun. Berapakah nilai dividen selepas tahun? Jadi pertamanya apa itu dividen? Iaitu nilai keuntungan yang dikongsi bersama biasanya oleh syarikat kepada pelabur-pelabur pada orang yang memberikan modal. Jadi orang beri modal tu akan mendapat uh, dividen. Okey. Okey, apa beza dividen dengan interest? Jadi interest biasanya dijanjikan pada awal nak masuk duit. Dividen di lain iaitu bila hujung tahun syarikat akan tengok akaun sama ada untung atau rugi. Jika untung dia akan kongsikan sebahagian berdasarkan peratus dengan certain peratus lah tapi tak semua keuntungan itu akan dikongsikan. Okey? Jadi dia akan tentukan. Jadi macam inilah. Jadi 4% itu setelah setahun jadi darabkan saja dengan RM12,000. Okey. Uh, jadi berapakah nilai dividen yang diterima? Okey lah. Kita boleh potong 2,0 di atas dengan 2,0 bawah ni. Dan 120 ni darab 4. Cikgu hafal CV12. Dia dapatlah 408 10. Kalau kamu tak pasti, kamu buat cara untuk lazim ya. Sembilan belas, yang berikut ialah catatan aset dan liability Cik Dia. Simpanan RM50,000, hutang kad kredit RM1,460, pinjaman pendidikan RM15,000, kereta debit tunai RM35,000. Adakah nilai asetnya melebihi liability? Buktikan. Okay, jadi kita kena asingkan antara aset, berapa nilai aset? Asetnya pertama simpanan RM50,000. Ni duit yang dia ada, bukan hutang. Jadi liability itu hutang. Liability. Okey, jadi antaranya ialah kad kredit. Jadi RM1,460. Pinjam pendidikan liability sebanyak RM15,000. Dan kemudian kereta dia bertunai RM35,000. Jadi aset dia RM35,000. Kalau dia dah tak ada hutang. Jadi jumlah aset dia adalah RM85,000. Dan kemudian liability dia Uh, yang ini saya kena tulis semula ni ya. RM1460 tambahkan 06461 jadi uh, liability dia 16460. Jadi uh, jawapan dia adalah ya. Yeah. Okey, tengok nilailah. Tengok nilai aset dia 85000, liability dia 16000.